السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على دربه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب السماوات والأرض، رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، أنت تقضي بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أحينا بالقرآن وأمتنا على القرآن واجعله لنا شفاء وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة، لك الحمد أبدا أبدا، لك الحمد ظاهرا وباطنا، لك الحمد قائمين، لك الحمد قاعدين، لك الحمد في كل وقت وحين. اللهم ما جمعتنا في الدنيا على طاعتك فاجمعنا يوم القيامة تحت ظل عرشك، وأن نشرب من يد المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة ماء لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم آمين. أحبابنا الكرام، نكمل بإذن الله عز وجل في كتاب التبيان في آداب حملة القرآن. وكما اتفقنا أن كتاب التبيان ألفه الإمام النووي، أسأل الله عز وجل أن يجزيه عنا خير الجزاء. نكمل فصل في آداب المتعلم. تكلمنا قبل ذلك في آداب المعلم، وتحدثنا أنه يجب عليه أن يكون خاشعا ويجب عليه أن يكون متواضعا، وكيف يحاور طلبته وكيف يهتم بهم كاهتمامه بأولاده. الآن سنتحدث عن آداب المتعلم. الطالب، ما الخصال التي ينبغي أن تكون عند الطالب لكي يقعد أمام شيخه ولكي يتعلم من شيخه؟ ما الخصال التي يجب أن تكون في حامل القرآن كي يتعلم القرآن؟ تمام؟ طيب، أولا جميع ما ذكرناه من آداب المعلم هي في نفسها آداب للمتعلم، يعني التي ذكرناها من الإخلاص وترك العجب وجميع الخصال التي ذكرناها عن المعلم هي في نفسها آداب للمتعلم. تمام أستاذ محمد؟ Baik. Bismillah. Pada pertemuan kali ini kita lanjut pertemuan kita. Kata beliau, faslan, pasal terkait dengan adab-adab seorang penuntut ilmu. Sebelumnya telah kita bahas terkait dengan adab-adab seorang guru. Adab-adab seorang guru. Bagaimana guru itu dianjurkan agar dia bersikap tawadhu dan semisalnya. Sekarang kita membahas tentang adab-adab seorang penuntut ilmu. Seluruh, kata beliau, jami'u ma dzakarna, seluruh yang kita sebutkan kemarin terkait dengan adab-adab seorang pengajar, hal tersebut sebenarnya adab untuk penuntut ilmu juga. Jadi sebelumnya kita telah sebutkan bagaimana seorang guru itu agar dia ikhlas, menjauhi ujub. Demikian pula seorang penuntut ilmu hendaknya dia ikhlas, menjauhi ujub dan yang semisalnya yang telah kita sebutkan. Tafadhal ya Syekh. طيب، أولا أن يجتنب الأسباب الشاغلة عن التحصيل إلا سببا لابد منه للحاجة. يعني يا أحباب، ماذا يفعل المتعلم؟ أن يأتي إلى المعلم خالي القلب وخالي الذهن من كل أشغال الدنيا، يعني يأتي لكي يتشرب كلام المعلم كله. تمام؟ أن يأتي إلى المعلم خالي الذهن من الدنيا، يأتي جاهزا لكي يأخذ أي علم يعطيه إليه المعلم. تمام أستاذ محمد؟ Baik. Di antara adab-adab tersebut, adab-adab bagi seorang penuntut ilmu adalah dia mendatangi gurunya dalam keadaan pikirannya kosong dari perkara dunia. Kosong dari perkara dunia. Jadi dia tidak sibuk memikirkan dunia. Dia mendatangi gurunya dalam keadaan siap untuk menerima ilmu. Tidak memikirkan perkara-perkara dunia. Jadi dia khalian, kosong dari memikirkan perkara dunia. Tafadhal ya Syekh. تمام. أستاذ محمد، اقرأ هذه: وينبغي أن يطهر قلبه. طيب. وينبغي أن يطهر قلبه من الأدناس ليصلح لقبول القرآن وحفظه واستثماره. فقد جاء في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله
وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. طيب، أن يطهر قلبه من الأدناس. تكلمنا يا أحباب من الآداب التي يجب أن يتحلى بها قارئ القرآن أن يكون منظره لائقا أمام الناس، أن يتزين ويلبس أحسن الثياب، أن يتعطر، لأنه سيلقى الله سبحانه وتعالى. تمام؟ سيتكلم بكلام الله سبحانه وتعالى، يجب عليه أن يعظم الله سبحانه وتعالى. تمام؟ لكي يتحصل على كل هذه الأجور، يكون متزينا في ثوبه، يعني متطهرا في بدنه، وأن يكون طاهر المكان، متعطرا، مستاكا، مستقبلا القبلة. يعني جملنا الظاهر، الآن يجب علينا أن نطهر الداخل من الأدناس، أن يطهر قلبه من الأدناس، من الذنوب، من المعاصي، ليصلح لقبول القرآن وحفظه. لأنه يا أحبة إذا كان القلب مليئا بالأدناس والذنوب لن يتشرب كلام الله سبحانه وتعالى، لن يتشرب كلام الله سبحانه وتعالى. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد مضغة، ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. تمام أستاذ محمد؟ Nah, Syekh. Baik, jadi sebelumnya kita telah menyebutkan bahwasanya apabila seorang itu belajar, hendaknya dia memperhatikan kebersihan dirinya, kebersihan tempat belajarnya, kemudian dia menghadap ke kiblat apabila dia membaca Al-Quran, dan semisalnya ya, yang telah kita sebutkan. Sekarang bersamaan dengan itu, sembari kita membersihkan pakaian kita dan semisalnya, kita juga hendaknya memperhatikan kebersihan diri kita dari dalamnya. Yani memperhatikan kesucian hati kita dari perkara-perkara yang kotor. Maka hati itu hendaknya kita perbaiki agar dia mudah menerima Al-Quran, mudah di dalam menghafalnya, mudah dalam menyerapnya. Karena itu telah datang hadis bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, ketahuilah bahwasanya dalam jasad itu ada segumpal daging. Apabila segumpal daging itu baik, maka jasad itu seluruhnya akan baik. Dan apabila segumpal daging itu rusak, maka sungguh seluruh jasad itu pasti rusak. Ketahuilah bahwasanya segumpal daging itu adalah hati. Jadi penting untuk kita memperbaiki hati-hati kita. Nah, Syekh, tafadhal. تفضل يا شيخ. نعم شيخنا. أستاذ أبو بسام، السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخ. اقرأ شيخنا الفقرة التي بعدها. وينبغي أن يتواضع لمعلمه. وينبغي أن يتواضع لمعلمه ويتأدب معه وإن كان أصغر منه سنا وأقل شهرة ونسبا وصلاحا وغير ذلك، ويتواضع للعلم فبتواضعه يدركه ويتحصل عليه. طيب، وينبغي أن يتواضع لمعلمه. يا أحباب، التواضع واجب لعامة الناس، فكيف بهذا المعلم الذي سخر جهده وأفنى وقته في تعليم هؤلاء الطلاب؟ وينبغي أن يتأدب مع معلمه وأن يحترمه حتى لو كان أصغر منه سنا. يعني يا أحباب، أريد أن أتعلم القرآن وكان شيخي أصغر مني في السن، يجب علي أن أتأدب معه لأنه الشيخ، لأن العلماء ورثة الأنبياء. تمام؟ ولأن العلماء يجب أن يحترموا، ولأن أشد الناس خشية من الله هم العلماء. تمام؟ وإن كان أقل شهرة مني، وإن كان يعني أقل نسبا مني، وإن كان أقل صلاحا مني، يجب علينا أن نتواضع للمعلمين وأن يتواضع للعلم، بالتواضع يا أحبة يدرك العلم ويتحصل عليه. تمام أستاذ محمد؟ Tamam, Syekh. Baik, adab selanjutnya yang sepantasnya seorang penuntut ilmu miliki, yakni hendaknya dia bersikap tawadhu terhadap gurunya. Tawadhu ini seorang, baik itu pengajar
apalagi seorang penuntut ilmu. Kemudian wajib bagi seorang penuntut ilmu itu untuk beradab terhadap gurunya. Dia memiliki adab kepadanya. Meskipun gurunya itu lebih muda dibanding dia. Misalnya saya belajar kepada seorang guru. Guru saya ini lebih muda dibandingkan saya. Maka wajib atas saya untuk bersikap tawadhu dan bersikap memiliki adab. Beradab kepada guru tersebut. Meskipun guru itu tidak terkenal dan semisalnya, wajib bagi seorang penuntut ilmu dia bertawadhu, bersikap tawadhu dan beradab. Demikian pula wajib baginya bersikap tawadhu terhadap ilmu yang dia tuntut sehingga dia mampu meraih ilmu tersebut dan menyerap ilmu tersebut. Naam ya Syekh, tafadhal. نعم. أستاذ أبو نعيم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اقرأ شيخنا. وينبغي. بسم الله الرحمن الرحيم. وينبغي أن ينقاد لمعلمه ويشاوره في أموره ويقبل قوله كالمريض العاقل يقبل قول الطبيب الناصح الحاذق وهذا أولى. طيب، الآن ينبغي أن ينقاد لمعلمه، أي ينبغي أن يسمع قول معلمه، تمام، وأن يشاوره في كل شيء. الآن يا أحبة، الطالب يعامل المعلم كالأب، تمام، يشاوره في كل أموره. يعني مثلا يا شيخ أريد هناك مثلا مشروع في حياتي، تمام، هل أفعل كذا أم أفعل كذا؟ يشاور الشيخ، تمام، ويقبل قوله أي يستمع لقول الشيخ. طلع التشبيه كالمريض يقبل قول الطبيب. يعني عندما تذهب إلى الطبيب مثلا وتكون قدمك تؤلمك، القدم تؤلم، تمام، وتأتي إلى الطبيب وتقول له قدمي تؤلمني، ويقول لك الطبيب اجلس في بيتك 4 أشهر لا تخرج من بيتك، تمام. الآن أنت بكل خضوع ستسمع كلام الطبيب. لماذا؟ لأنه أدرى في مصلحتك ولأنه أعلم بحالك. وكذلك يا أحبة ينبغي للطالب أن يستمع لقول الشيخ كالمريض يسمع قول الطبيب. تمام أستاذ محمد؟ Naam ya Syekh. تفضل. Adab selanjutnya, wajib bagi seorang penuntut ilmu itu memperhatikan ucapan gurunya, menyimak ucapan gurunya. Wajib atasnya hal tersebut. Dan wajib atasnya hendaknya dia bermusyawarah bersama gurunya terkait dengan perkara-perkara yang dia diperhadapkan dengannya. Misalnya dia punya masalah, maka dia tanyakan kepada gurunya, "Ya Syekh, saya memiliki masalah demikian dan demikian. Apa yang harus saya lakukan?" Maka apabila dia diberi arahan, hendaknya dia dengarkan hal tersebut. Hendaknya dia lakukan. Dan hendaknya dia menerima ucapan syekhnya, ucapan gurunya, sebagaimana seorang yang sakit itu menerima ucapan seorang dokter. Jadi seorang yang sakit, apabila dia diperintah oleh dokter, hendaknya kamu tinggal di rumahmu selama sekian bulan, maka dia pasti akan mendengarnya. Mengapa? Sebab dia sadar bahwa dokter ini itu lebih paham terhadap apa yang baik untuk dirinya. Dokter ini lebih paham terhadap keadaannya. Maka hendaknya seorang penuntut ilmu juga memahami hal ini. Dia mendengar ucapan syekhnya, ucapan gurunya. Apabila gurunya berkata demikian, maka hendaknya dia ikuti. Sebab gurunya ini lebih paham terkait dengan kemaslahatannya dan keadaan dirinya. Naam ya Syekh. طيب أستاذ أبو عبد الله، السلام عليكم. أستاذ أبو عبد الله، السلام عليكم. طيب لا بأس. أستاذ فالدي، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اقرأ شيخنا. فصل: ولا يتعلم إلا ممن كملت أهليته. ولا يتعلم إلا ممن كمل وظهرت
tahaqqaqat ma'rifatuhu washtaharat siyanatuhu. Faqad ruwiya an jam'i minas salafi qawluhu hadzal ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. تمام أحبابنا. الآن طالب العلم يا أحباب يعني إنسان عاقل، تمام، لا يتعلم إلا ممن كملت أهليته. يعني لا يتعلم من أي شيخ، أي شيخ يأتي عليه ويقول له هذا حلال هذا حرام يسمع منه، لا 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 لا. من تتبع عورات العلماء تصندق، تمام. لا يتعلم إلا ممن كملت أهليته، هو أهل لطلب العلم، تمام. وظهرت ديانته معروفة، يعني لا أسمع من واحد مثلا يهودي، ظهرت ديانته وتحققت معرفته، يعرفه الناس أن هذا رجل صالح، تمام. فقد روي عن جمع من السلف قالوا هذا العلم دين، هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم، أي تخيروا شيوخكم وتخيروا عمن تأخذون دينكم. تمام أستاذ محمد؟ نعم يا شيخ. يا شيخ ما معنى أهليته؟ يعني هو أهل لإعطاء العلم. طيب. وديانته يا شيخ؟ ديانته يعني لا نأخذ من مثلا واحد مسيحي أو واحد يهودي. طيب. Kemudian adab yang selanjutnya bagi seorang penuntut ilmu, dia tidak belajar dari orang, dari siapapun. Jadi dia tidak belajar, tidak mempelajari ilmu itu, tidak mengambil ilmu itu, kecuali dari orang yang sempurna keilmuannya, jelas keilmuannya, dan dia ahli di dalam hal tersebut. Jadi dia tidak belajar kepada semua orang. Setiap dia melihat orang mengajar, maka dia langsung datang di situ. Tidak. Tapi dia perhatikan kepada siapa dia belajar. Maka itu telah diriwayatkan dari sebagian as-salaf, ucapan mereka, kata para as-salaf, ilmu ini adalah agama. Maka hendaknya kalian lihat dari siapa kalian mengambil agama kalian. Yani pilihlah syekh-syekh kalian, pilih guru-guru kalian. Sebab guru-guru kalian itu tempat kalian mengambil agama kalian. نعم يا شيخ تفضل. طيب لو قلنا أستاذ محمد أحكام، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم شيخ. اقرأ وعليه أن ينظر إلى معلمه بعين الاحترام. وعليه أن ينظر إلى معلمه بعين الاحترام ويعتقد كمال أهليته ورجحانه على طبقته فإنه أقرب إلى انتفاعه به. وكان بعض المتقدمين إذا ذهب إلى معلمه تصدق بشيء فقال اللهم استر عيب معلمي عني ولا تذهب بركة علمه إني. تمام. عليه أن ينظر إلى معلمه بعين الاحترام، يعني عليه أن يحترم معلمه، تمام، ويعتقد كمال أهليته ورجحانه على طبقته. يعني هذا معلمي، تمام، يعتقد كماله ويعني يسمع قوله قلنا كالمريض، فإنه إن اعتقد كماله وإن علم أن معلمه وإن وصف معلمه بأنه يعني رجل تقي ورجل صالح فهذا أقرب إلى انتفاعه بعلمه. وكان بعض المتقدمين، احفظوا هذه يا أحبة، كان بعض المتقدمين إذا ذهب إلى معلمه تصدق بشيء، تصدق، تمام، وقال اللهم استر عيب معلمي عني ولا تذهب بركة علمه مني. واضح يا أستاذ محمد هذه؟ نعم واضح يا شيخ. تمام تفضل. Kemudian di antara adab seorang penuntut ilmu yang wajib atasnya untuk melihat kepada kemuliaan gurunya. Hendaknya dia memperhatikan kemuliaan gurunya. Dia meyakini kesempurnaan ilmu yang ada pada gurunya. Dia meyakini bahwa gurunya ini soleh dan semisalnya. Karena sesungguhnya hal tersebut, apabila dia meyakini kemuliaan gurunya
meyakini bahwa gurunya adalah orang yang soleh, maka sesungguhnya hal tersebut akan lebih mendekatkan dirinya untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat dengannya. Dan dahulu, orang-orang yang terdahulu itu, apabila mereka pergi kepada gurunya untuk belajar, maka mereka bersedekah dengan sesuatu. Kemudian mereka berdoa, Allahumma, wahai Allah, tutuplah aiba muallimi anni, aib guruku dari saya. Jadi dia meminta kepada Allah agar Allah itu menutup aib gurunya dari dirinya. Wala tudhib, dan janganlah engkau hilangkan barakata ilmihi minni, keberkahan ilmunya dariku. Maka ini hendaknya diperhatikan. Apabila kita pergi untuk belajar, hendaknya kita amalkan yang ini. Kita bersedekah, kemudian berdoa agar Allah menutupi aib guru kita dari kita dan tidak menghilangkan keberkahan ilmu yang ada pada guru kita dari diri kita itu. Naam ya Syekh, tafadhal. Muhammad ibn Burnama, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya اقرأ Syekh. شيخنا. وقال الربيع صاحب الشافعي ابن برنامة. طيب Afwan, jaringan kurang bagus. الشبكة غير جيدة يا شيخ. نعم bagus. طيب ماشي. ملتزم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. طبعا أستاذ محمد يعني bagus معناها جيد صح؟ نعم. أنا أصبحت آلة بالإندونيسية. طيب اللهم صل على سيدنا محمد. أستاذ ملتزم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة اقرأ. الله. وقال الربيع صاحب الشافعي. وقال صاحب الشافعي رحمهم الله ما اجترأت أن أشرب الماء والشافعي ينظر إلي هيبة له. وروينا عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال من حق المعلم عليك لما على الناس عامة وتخصه دونهم بتحية وأن تجلس أمامه ولا تشيرن عنده بيدك ولا تغمزن بعينيك ولا تقولن قال فلان خلاف ما تقول ولا تغتابن عنده أحدا ولا تشاور جليسك في مجلسه ولا تأخذ بثوبه إذا قام ولا تلح عليه إذا كسل ولا تعرض أي تشبع من طول صحبته. تمام. الآن قال الربيع صاحب الشافعي ما اجترأت أن أشرب الماء والشافعي ينظر إلي هيبة له. تخيل يا أحباء، ما كان يجترئ على شرب الماء خوفا من نظر شيخه إليه. هذا الربيع رحمه الله. تمام. وروينا عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب قال اسمع لهذه الأداب: من حق المعلم عليك أن تسلم على الناس عامة وتخصه دونهم بتحية. الآن جئت إلى المسجد ووجدت معلمي يعني جالسا في المسجد هو وطلابه،
أسلم على الطلاب تحية عامة وتحية خاصة لمعلمي، تمام؟ تخصه دونهم بتحية، وأن تجلس أمامه ولا تشيرن عنده بيدك، تمام؟ ولا تغمزن بعينيك، يعني تتكلم مع صاحبك أو تغمز بعينيك في مجلسه. ولا تقولن، هذه مهمة، قال فلان خلاف ما تقول. يعني الشيخ قال لك مثلا حكم هذا الشيء مثلا الجواز، جائز أن تفعل كذا وكذا، تقول لا كلامك غير صحيح، الشيخ محمد قال خلاف ما تقول، هذا لا يجوز يا أحبة. لا تقولن قال فلان خلاف ما تقول. طيب ماذا نفعل؟ نقول له ما رأيك شيخنا في الذي يقول كذا وكذا؟ يا شيخنا سمعت أحدا يقول كذا وكذا، ما رأيك في هذا الكلام؟ لا نسمي أسماء أمامه، قال الشيخ محمد، قال الشيخ أحمد، قال الشيخ كذا، لا نسمي أسماء أمامه ونقول له قالوا خلاف ما تقول، تمام؟ ولا تغتابن عنده أحد، هذا له هيبته، المعلم له هيبته، لا تغتابن عنده أحد. ولا تشاور جليسك في مجلسه، يعني أنت جالس في حضرة الشيخ لا تشاور جليسك، لا تشاور صديقك، شاور الشيخ في كل شيء. ولا تأخذ بثوبه إذا قام، إذا أراد أن يقوم، إذا هم يعني أن يقوم فلا تأخذ بثوبه، تمام، تمسك به. ولا تلح عليه إذا كسل، إذا أراد يعني أن ينتهي المجلس وأراد أن يذهب إلى بيته لا تلح عليه، يا شيخ يعني لو بقيت معنا، لو بقيت، لا تلح عليه إذا كسل. ولا تعرض، أي تشبع من طول صحبته، لا يشبع الطالب من صحبة المعلم، تمام أستاذ محمد؟ نعم يا شيخ. يعني ما معنى تعميزن؟ يعني لا يعني تغمز أحدا، تمام، أمام الشيخ لكي مثلا تقول له مثلا افعل كذا أمام الشيخ دون أن تتحدث، يعني أن تتحدث مع صديقك بعينك. نعم نعم. وأما هذا قول الشافعي، قول الربيع يا شيخ، أنا نعم. ما فهمت. ما اجترأت أي كنت أخاف أن أشرب الماء والشافعي ينظر إلي. طيب. Kemudian di antara adab seorang penuntut ilmu, Rabi' berkata, ini Sahib Asy-Syafi'i, di antara sahabat Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i, kata beliau, majtara'tu an ashraba, saya tidaklah ingin meminum alma, segelas air. Jadi Rabi' ini dia tidak ingin minum segelas air dalam keadaan Imam Asy-Syafi'i itu melihat kepadanya. Ya dia takut. Paham ya? Kemudian diriwayatkan dari Amirul Mukminin Ali ibn Abi Thalib, kata beliau, di antara hak seorang pengajar atasmu, yakni atas seorang penuntut ilmu, adalah engkau memberi salam terhadap manusia secara umum dan engkau mengkhususkan salam untuk gurumu. Jadi apabila dalam sebuah masjid ada orang duduk-duduk di situ atau sedang bermajelis, maka engkau memberi salam kepada mereka secara umum, kemudian engkau memberi salam terhadap guru kalian secara khusus. Paham ya? Kemudian engkau duduk di depan gurumu, kemudian engkau tidak berisyarat kepada orang lain di sisi gurumu dengan tanganmu. Kemudian engkau juga tidak memandang kepada temanmu. Jadi apabila dalam majelis, maka hendaknya itu seorang penuntut ilmu memperhatikan gurunya. Dan engkau tidak berkata, di sini ada taukidnya, wala taqulanna, dan janganlah sekali-sekali kalian itu berkata, qala fulanun khilafa ma taqul, fulan berkata dengan ucapan yang menyelisih ucapan kamu. Ini penting sekali. Seorang penuntut ilmu apabila dia bertanya kepada gurunya, kemudian gurunya menjawab, oh hal ini boleh, maka jangan sekali-sekali dia berkata, tidak, Ustadz Muhammad bilang seperti ini tidak boleh. Maka ini di antara adab yang kurang baik. Dan hendaknya apabila dia bertanya, jangan dia menyebut nama. Misalnya dia langsung sebut nama,
wahai Syekh, apa pandanganmu terhadap si fulan yang berkata begini-begini? Tapi dia berkata, wahai Syekh, apa pandanganmu terhadap orang yang berkata begini? Jadi dia tidak menyebut nama. Kemudian selanjutnya, dia tidak berbicara terhadap teman duduknya dalam majelisnya. Apabila sedang bermajelis, maka seorang penuntut ilmu jangan berbicara kepada temannya. Hendaknya dia perhatikan gurunya. Kemudian apabila gurunya ingin pergi dari majelis, meninggalkan majelis, maka jangan dia tahan bajunya. Jangan dia tahan bajunya. Kemudian jangan juga seorang penuntut ilmu itu apabila gurunya ingin segera mengakhiri majelis, mungkin gurunya sedang malas atau yang semisalnya, maka jangan dia mengeluh kepada gurunya. Maksudnya jangan dia meminta untuk ditambah lagi. Ya Syekh, kenapa cepat sekali selesai? Tapi jangan seperti itu. Jangan dia mengeluh kepada gurunya. Apabila gurunya sedang malas, ingin segera mengakhiri majelis. Kemudian dia jangan sekali-sekali berpaling dari, yakni berpaling maksudnya kenyang dari bersahabat dengan gurunya tersebut. Naam Syekhana. طيب الآن وينبغي أن يتأدب بهذه الخصال التي أرشد إليها علي رضي الله عنه، يعني أن يتأدب بهذه الخصال وأن يرد غيبة شيخه إن قدر. يعني مثلا كان جالسا في مجلس وبعض الناس ذكر شيخه بسوء، تمام؟ أن يرد غيبة شيخي، أن يقول لهم لا تغتابوا شيخي إن قدروا على ذلك. فإن تعذر عليه، يعني إن لم يقدر رد هذه الغيبة، قام وفارق ذلك المجلس. تمام أستاذ محمد؟ Naam Syekh. تفضل. Maka sepantasnya seorang penuntut ilmu itu beradab dengan adab yang ditunjukkan oleh sahabat Ali radhiyallahu anhu. Dan sepantasnya juga seorang penuntut ilmu itu dia membantah ucapan orang lain. Jadi apabila orang berkata buruk tentang syekhnya, maka hendaknya dia menahannya, membantahnya apabila dia mampu. Namun apabila dia beruzur, tidak mampu terhadap hal tersebut, tidak mampu untuk membantahnya, tidak mampu untuk menahannya, maka hendaknya dia berdiri dari majelis itu, kemudian dia meninggalkan majelis tersebut. Naam Syekhana. طيب شيخنا، الآن أستاذ ريزا، السلام عليكم. Waalaikumsalam ya Syekh. اقرأ ويدخل على الشيخ كامل الخصال. ويدخل على شيخ كامل الخصال متصفا بما ذكرناه في معلم متطهر مستعملا السواك فريق القلب من الأمور الشاغلات وألا يدخل بغير استئذان إذا كان الشيخ في مكان محتاج به إلى استئذان ولا تخطى رقاب الناس بل مجلس. يعني إلى هنا ويدخل على الشيخ كامل الخصال، أي يعني كما ذكرنا متطهرا لابسا أحسن الثياب متعطرا متصفا بما ذكرناه، أن يكون فارغ القلب من الأمور الشاغلة، ألا يكون يعني قلبه منشغلا بأمر من أمور الدنيا، وألا يدخل بغير استئذان إذا كان الشيخ في مكان يحتاج فيه الاستئذان. يعني مثلا دخلت إلى المسجد وكان للشيخ غرفة في المسجد، لا يصح أن أدخل هذه الغرفة بغير استئذان، يجب علي أن أستأذن أولا، فإن أذن لي الشيخ بالدخول دخلت، وإن لم يأذن لي لا أدخل. تمام أستاذ محمد؟
Syekh. Baik, tafadhal. Baik. Kemudian selanjutnya seorang penuntut ilmu hendaknya dia menemui syekhnya dalam penampilan yang sempurna. Jadi sebagaimana yang telah kita sebutkan sebelumnya, dia bersifat dengan sifat-sifat yang baik. Jadi dia membersihkan pakaiannya suci, kemudian menggunakan siwak dan semisalnya. Dia berbersih, berpenampilan yang sempurna dalam menemui syekhnya. Kemudian dia hendaknya mengosongkan hatinya dari perkara-perkara yang menyibukkan ketika menemui syekhnya. Kemudian dia juga tidak masuk ke dalam sebuah tempat yang dimana tempat itu perlu izin syekh baru kita boleh masuk. Maka dia tidak boleh masuk kepada tempat tersebut kecuali ada syekh, kecuali ada izin dari syekhnya. Jadi misalnya ada sebuah tempat di dalam masjid, di situ ada syekh kita, ada guru kita. Jika kita ingin masuk, maka hendaknya kita meminta izin. Hendaknya kita meminta izin. Apabila kita diizinkan, maka kita masuk. Namun apabila kita tidak diizinkan, maka jangan kita masuk ke dalam tempat tersebut. Tafadhal Syekhana. طيب أستاذ ستريا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقرأ ولا يتخطى رقاب الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخطى رقاب الناس بل يجلس حيث ينتهي به المجلس إلا أن يأذن له الشيخ في التقدم في التقدم أو يعلم من حالهم إيثار ذلك ولا يقيم أحدا من موضعه فإن آثره غيره لم يقبل ابتداءً لم يقبل ابتداءً بابن عمر رضي الله عنه إلا أن يكون في تقدمه مصلحة للحاضرين أو أمره الشيخ بذلك ولا يجلس في وسط الحلقة إلا لضرورة ولا يجلس بين صاحبين بغير إذنهما وإن فسح له قعد وضم نفسه. طيب الآن يا أحبابنا لا يتخطى رقاب الناس، يعني إن أتى إلى المسجد متأخرا عن مجلس الشيخ لا يأتي ويبتعد ويجلس أمام، لا، يجلس حين ينتهي به المجلس. يعني عندما يكون آخر واحد يجلس وراءه أو يجلس بجواره، إلا أن يأذن له الشيخ في التقدم. إن قال له الشيخ أنت تقدم، تمام، يتقدم، تمام، ولا يقيم أحدا من موضعه. يعني أتى فلان وجلس في هذا الموضع، لا تقول له قم من مكانك أريد أن أجلس هنا، ألا يقيم أحدا من موضعه. فإن آثره غيره لم يقبل اقتداء بابن عمر. يعني إن آثره غيره، إن قاله تعال واجلس يعني مكاني، لم يقبل اقتداء بابن عمر إلا أن يكون في تقدمه مصلحة للحاضرين. يعني الشيخ أمره بذلك وقال له تعال لكي تقرأ وأنا أشرح للطلاب، هكذا يكون في تقدمه مصلحة، ولا يجلس في وسط الحلقة إلا في ضرورة. يعني أنا لا آتي من خارج المسجد وآتي أجلس في وسط الحلقة، لا، أجلس حين ينتهي بها المجلس، ولا يجلس بين صاحبين بغير إذنهما. يكون اثنين جالسين يعني في مكان ويأتي ليجلس بينهما بغير إذنهما، هذا لا يجوز. وإن فسح له، يعني إن يعني فسح له بالجلوس، إن ابتعدا عن بعضهما لكي يجلس في الوسط، قعد وضم نفسه لكي لا يعكر عليهم ولكي
لا يثقل عليهم. تمام أستاذ محمد؟ أستاذ محمد الصوت منخفض شيخنا. أستاذ محمد. نعم حلو. نعم تمام تفضل. ما معنى هذا يا شيخ؟ فإن آثره غيره لم يقبل. يعني إن قال له أحد تعال واجلس أمام مكاني لم يقبل. نعم. اقتداء بابن عمر. ابن عمر كان يفعل هكذا. تمام؟ طيب. Tamam ya Syekh. Tamam. Baik, selanjutnya di antara adab seorang penuntut ilmu, dia tidak yatakhatta riqaban nas. Yani apabila ada sebuah majelis dia terlambat, kemudian sudah banyak orang di dalam majelis tersebut. Maka jangan dia berkata, "Awas, saya mau lewat." Paham ya? Tapi hendaknya dia duduk di mana majelis itu berakhir. Jadi misalnya dalam sebuah majelis ada banyak orang, yang kosong itu cuma di belakang, maka dia duduk di situ. Kecuali syekhnya mengizinkan dirinya untuk maju ke depan. Jadi misalnya dia terlambat, tapi syekhnya bilang, "Kamu maju ke depan di sini, duduk." Atau orang-orang itu mengetahui keadaannya, maka dia hendaknya apabila syekhnya memanggilnya untuk ke depan, maka hendaknya dia ke depan. Wala yuqima ahadan, dan dia tidak diperbolehkan untuk memerintah seorang pun untuk berdiri. Tidak boleh baginya untuk berkata, "Fulan berdiri, saya mau duduk di situ." Tidak boleh. Paham ya? Meskipun si fulan itu mengizinkan dirinya untuk duduk di tempatnya, maka berdasarkan pendapat Ibnu Umar, maka itu tidak diperbolehkan. Jadi apabila dia ingin duduk di tempat fulan dan fulan memerintahkannya untuk duduk di situ, maka tidak diperbolehkan. Sebagaimana ucapan Ibnu Umar, kecuali duduknya dia di situ ada maslahatnya untuk orang-orang yang hadir, atau syekhnya memerintahnya untuk duduk di tempat fulan, dan dia juga tidak duduk di tengah-tengah halaqah kecuali darurat, dan dia juga tidak duduk di antara dua orang tanpa izin dari keduanya. Jadi misalnya ada dua orang yang duduk, maka jangan dia duduk di tengah-tengah di tengah-tengah mereka. Jangan dia duduk di tengah-tengah mereka, kecuali memang berpisah, menyediakan tempat untuknya, maka dia duduk di tempat tersebut. Naam Syekhana. طيب الآن آخر فصل، لأن البطارية يعني أوشكت على الهلاك. طيب، فصل في التأدب مع رفقة المعلم. ينبغي أيضا أن يتأدب مع رفقته وحاضري مجلس الشيخ، فإن ذلك تأدب مع الشيخ وصيانة لمجلسه. ويقعد بين يدي الشيخ قاعدة المتعلمين لا قاعدة المعلمين، ولا يرفع صوته رفعا بليغا من غير حاجة، ولا يضحك، ولا يكثر الكلام من غير حاجة، ولا يعبث بيده ولا بغيرها، ولا يلتفت يمينا ولا شمالا من غير حاجة، بل يكون متوجها إلى الشيخ مصغيا إلى كلامه. يعني الآن أن يتأدب مع رفقة الشيخ، مع الطلاب، أن يتأدب مع الطلاب. فإن التأدب مع الطلاب هو تأدب مع الشيخ، فإن ذلك تأدب مع الشيخ وصيانة لمجلسه، هذا حفظ لمجلس الشيخ. ويقعد بين يدي الشيخ قاعدة المتعلمين لا قاعدة المعلمين، يعني يقعد متأدبا بين يدي شيخه، ولا يرفع صوته رفعا بليغا من غير حاجة، لا يرفع صوته أمام شيخه، ولا يضحك، ولا يكثر الكلام من غير حاجة. تمام؟ يرفع يده إذا أراد أن يتحدث، ولا يتحدث إلا بإذن الشيخ، ولا يعبث بيده أو بغيرها، يلعب بالجوال أو يلعب بأي شيء، ولا يلتفت يمينا أو شمالا من غير حاجة، بل يكون متوجها إلى الشيخ مصغيا إلى كلامه. تمام أستاذ محمد؟
عفوا شيخنا ما سمعت في ماذا؟ أيضا أن يتأدب سمعت فقط في مرة أخرى لم أسمعك. أنا سمعت فقط في ولا يرفع صوته أما في أول ما سمعت يا شيخ. طيب يعني وينبغي أيضا إلى هنا. نعم شيخنا. طيب وينبغي أيضا أن يتأدب مع رفقته وحاضري مجلس الشيخ. عندما يتأدب مع الطلاب فإنه يتأدب مع الشيخ، لأن التأدب مع الطلاب حفظ لمجلس الشيخ، وأن يقعد بين يدي الشيخ قاعدة المتعلمين لا قاعدة المعلمين، يعني يقعد متأدب مع الشيخ ويقعد خاضعا لكلام الشيخ وخاشعا لكلام الله سبحانه وتعالى. تمام أستاذ محمد؟ Tamam ya Syekh. Selanjutnya pasal terkait dengan beradab dengan para penuntut ilmu. Sepentasnya seorang penuntut ilmu itu dia memiliki adab terhadap orang-orang yang hadir di majelis syekhnya. Ya, dia beradab kepada penuntut ilmu yang lain. Karena sesungguhnya beradab bersama syekh, memiliki adab kepada syekh, itu mengharuskannya untuk memiliki adab kepada sesama penuntut ilmu. Kemudian dia juga sepentasnya duduk di majelis syekhnya dengan duduknya orang yang belajar. Ini dia duduk dalam keadaan khusyuk terhadap ucapan syekhnya, memperhatikan terhadap ucapan syekhnya. Kemudian dia juga tidak mengangkat suaranya di atas suara syekhnya tanpa adanya keperluan. Jadi jangan dia mengangkat suaranya. Kemudian hendaknya juga dia tidak balik ke kiri dan ke kanan. Afwan. Hendaknya juga dia tidak tertawa. Kemudian tidak memperbanyak ucapan tanpa adanya keperluan. Jadi dia tidak berbicara kecuali adanya keperluan. Kemudian dia juga yani ma makna ya'bas ya Syekh? Yal'ab yani yal'ab. Baik. Dan dia juga tidak bercanda dengan tangannya, bermain-main dengan tangannya atau yang semisalnya. Kemudian dia juga tidak balik ke kiri dan ke kanan tanpa adanya keperluan. Hendaknya dia itu menghadap kepada syekhnya. Menghadap kepada syekhnya, memperhatikan ucapan syekhnya. Tamam ya Syekh. طيب الآن يعني لم يتبقى في اللابتوب إلا القليل نختم بإذن الله عز وجل، وإن كان يعني هناك أسئلة أرسلوها على المجموعة. تمام أحبابنا؟ تمام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.